Mai cek, oi mai cek mai, kita ke negeri Kedah. Mai oi bagi ramai, jamu nasi kawan. Ikut lebu ayam, terui ke kayu hitam. Jaga cek, oi jaga, kereta meneru neram. Kereta meneru neram. Assalamualaikum. Okey. Ni air saya punya. Okey, nak abang bagi. Siapa-siapa nak makan air mock tea, rasa dia memang sedap gila. Bab. Sedap gila, memang sedap. Siapa nak main rasa boleh main dekat Changlun. Boleh search mock tea ice cream gula aku original daripada Sarawak. So boleh rasa memang sedap. Dia ada madu dalam tu. Ada madu, ada macam-macam perisa. Mock tea ice cream gula aku main Changlun, dekat Changlun ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ni ais kita punya. Okey, siapa yang nak rasa ais mukti ni boleh mai dekat Changlun. Eh, ais mukti ke ais namanya? Ha, tadi ais yang kita punya. Mukti mukti punya. Siapa yang nak mai ni boleh mai dekat Simak Changlun. Harga dia murah-murah. Dia bukan dekat Simak, tepi Simak. Tepi Simak. Ha. Dia punya rasa dia memang padu. Gula apa? Dia pakai gula apa? Ha? Dia pakai gula apa? Gula apa? Apa gula? Gula apa? Gula apa? Kau makan ni apa awak tak tahu? Gula apa dengan madu dia lengkap sekali. Hmm. Apa nama? Wajib. Memang mantap.